Berapa? Berapa? 7 ringgit. Banyak. Mula pun saya tak berapa kenal sangat. Bapak. Ada Ino, ada cik bapak je. Oh, tu bapak dia. Kita kena gambar je ni. Kakak je ni. Hai tapi. Dia ada nama. Oh, dia ada nama ya. Hai. Apa nama dia? Hai. Hai. Ya, video. Bro, buat apa? Okay. Interesting park here. Hi, Mr. Tapirus with Ida Srisula. Here it's my friends. Hi, friend. Need more leaf to feed. Need more leaf to feed them. Dia tahu orang sayang ni. Tak ada. Biarlah, biarlah. Bawang tu banyak tu. Bawang lah tu makan bawang tu. Bawang ada lagi kan. Daun-daun ada lagi tu banyak tu. Baby. Bye, friends. Bye. Interesting, right? World Tapir Day 2019. Oh, sana tu. Oh. Dia suka berenang. Sebelah sana tu ada kolam. Esok kita nak makan. Alah, mesra dia. Jaga-jaga bang. Dia gigit boleh patah kaki tangan tu. Dia boleh gigit. Sebab kejadian banyak, tetapi alhamdulillah. Alhamdulillah tak ada ya. Dekat kita ni tak ada lagi. Tapi dekat zoo negara. Dia gigit kan. Ya. Ada doktor tu.
tembus. Astaghfirullahaladzim. Ha, digigit tembus satu tibut. Yang tu bagi makan dia di daun-daun tu. Ha, tu. Boleh lah, saya ambil. Dia berapa lama? Sebulan dia buat MC.